Okey, hari ini saya berada di 3A Tayar Rasah dekat Seremban . Saya nak terjah bengkel ni sebab kita nak test produk ni. Metallic 2K daripada Pro 8. Okey. Kita nak cari kereta-kereta yang dah sadai lama, kita nak minta kebenaran dengan kerani dia kejap ataupun siapa yang incar kat sini. Jom. Macam dah tersadai lama kan. Dah melepak dah. Body pun kepam. Chevrolet . Oi, Rotec pun dah mati lama ni. 2014. Ini kereta ni mesti dah tersadai lama. Mungkin ada masalah pada bahagian-bahagian lain. Dengan body kemek. Ni pun botak . Dah mengukah. Okey, ngam. Kita cuba kereta ni. Kita terjah. Kita rendi kereta ni. Kita minta kebenaran kerani tu. Hai, assalamualaikum. Saya daripada Pro 8 nak kerja minta kebenaran kereta yang ni, boleh tak saya nak test dengan produk ni? Ya, boleh cik. Boleh? Tak ada kan sama-sama kacau? Tak ada, boleh silakan. Okey, terima kasih. Sama. Sekarang kita dah sedia siaplah. Kita nak cuba curah air. Benda ni bukan sekadar untuk contoh macam ni, kereta ni dah ada watermark. Bukan nak hilangkan watermark saja. Ibarat macam air di daun keladi. Okay? Kalau permukaan dah licin, letak apa pun berjalan. Bayangkan watermark takkan melekat dan berair, shining. Hilang . Kalau kereta buruk macam ni pun boleh selesai, bayangkan kalau kereta yang dah sedia polish. Jadi inilah tujuan dia. Lepas kereta polish, semua pun tahu kat luar. Harga beribu kalau polish. Jadi macam mana nak maintenance ke ataupun nak maintainkan sentiasa cat tu berair, inilah dia. Pro 8 Ceramic Coating 2K Metallic Wax. Dapatkan Pro 8.